Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning everyone. I would like to welcome all of you to this subject, TPT 350. And this subject is all about corporate strategies and policies in transportation. This is a very interesting subject because it really showed us about how the industry, especially in transportation industry, how it really works, and we are going to learn each of the parts and parcel of transportation industry. Like we are going to learn how they strategize in order to maintain their relevancy in the industry, as well as we are going to look into in terms of policies and planning in terms of government role in transportation industry. Okay, so sedikit tips berkaitan dengan subjek transportation ni. At the moment, we don't have a specific textbook for us to refer, but sebenarnya kita ada kelebihan sebagai student ataupun pelajar transportation. Our advantages sebenarnya bergantung kepada pembacaan kita terhadap isu-isu semasa, especially berkaitan dengan transportation. Tak kira lah in terms of logistik, ataupun in terms of public transportation, government policies. Mungkin boleh baca banyak on the current issues berkaitan dengan cabotage policy yang ada kaitan dengan Ministry of Transport. Ada banyak-banyak isu yang sangat menarik untuk awak baca. Andai kata kalau di reading punya parts dalam slides ni awak rasa tak faham, before you ask me, maybe you can read first isu-isu semasa yang berkaitan dengan apa yang saya akan ajar dalam satu-satu chapter ataupun satu-satu slides tersebut. Okay. Sedikit apa, saya nak explain berkaitan dengan our first chapter, Introduction to Management Expect. Kita akan tengok, kita memang akan scope down into the context of transportation. Kita akan tengok syarikat-syarikat yang berkaitan dengan transportation especially. Kita akan tengok dari segi aspek-aspek pengurusan sesuatu organisasi tersebut. So dekat sini kalau awak tengok dalam course outline yang saya sediakan, yang saya serahkan kepada awak tu, awak tengok dekat chapter 1, kita ada 1.1 until 1.3. Okay, jadi saya pecahkan kepada 2 minggu. Minggu yang untuk our first lecture, on week 2, saya akan explain on levels of strategies. Saya akan discuss with all of you regarding the strategic punya part of transportation. And then the next week, the following week, kita akan tengok dari segi, kita akan imbas balik. Kita sebelum ni, kalau sebelum-sebelum ni awak pernah belajar berkaitan dengan management, fundamentals of management ataupun fundamentals of marketing, perkara-perkara itu kita akan belajar semula tapi dalam konteks transportation. Okay, so untuk minggu depan kita akan belajar berkaitan dengan behavioral. Behavioral tu saya akan explain on benda-benda contohnya macam trade union, communication, management style, laissez faire. Kalau masih ingat yang awak pernah belajar dalam fundamentals of management, especially on laissez faire, itu ada salah satu contoh management style dan juga leadership. Alright, and then selepas pada behavioral 1.2, we are going to learn on organization 1.3. Okay, organization ni kita akan tengok dari segi delegation of management, dari segi bagaimana sesebuah pengurusan dalam sesuatu organisasi tersebut memberi tugasan ataupun menurunkan tugasan kepada pihak-pihak bawahan. Contohnya daripada bosses, dia akan bagi tugasan kepada pekerja bawahan dia dengan spesifik arahan. Kita akan tengok nanti dalam minggu ketiga nanti, insyaAllah. Okay, so untuk minggu ini, kat sini slides boleh tengok, saya akan explain on levels of strategies. So this is the learning outcome for this topic. The first one is at the end of this chapter. For the first chapter, you should be able to understand the level of strategies yang digunakan di dalam industry transportation. And then the next one is to understand how behavioral in management works. Kita akan tengok, kita akan cuba selami bagaimana dalam sesuatu syarikat tu, bagaimana dia bergerak untuk memastikan they are able to sustain their business.
And then the last one, we are going to know how the organizational structures work in transportation industry. Macam saya kata tadi, kita akan tengok jenis-jenis penugasan kerja dalam bidang transportation ni, macam mana bentuk dia. Okay. Before we proceed, kita kena jelas dahulu, we have to be clear on the what is actually a corporate strategy. Kalau awak pernah belajar sebelum ni, strategi adalah bagaimana kita nak merancang ataupun kita nak plan untuk memastikan sesuatu perkara yang kita nak capai itu dapat dicapai dengan kita spell out on what to do and what not to do. Dalam kita punya strategi tu, contohnya macam katalah kamu semua, saya bagi contoh dalam konteks kamu semua, in order for you to graduate on time and with flying colors, especially untuk graduate diploma ni dengan kalau katalah dapat 3.5 and above, you have to have a strategy. Daripada semester pertama lagi, you have to be clear with your strategy and what are you going to achieve on your objective. Kiranya your mission is to achieve objective. Jadi, sama juga dengan strategy ni, the strategy which is applied by a corporate company in order to attain a competitive advantage over other companies in the same industry. Saya cuba untuk recall balik apa yang awak dah belajar dalam semester lepas. Okay, satu tips. Macam saya pernah explain sebelum ni, kalau awak belajar, saya sangat pentingkan untuk instead of awak hafal, lebih kepada awak cuba untuk lebih kepada memahami sesuatu subjek tersebut. Sebabnya dalam kita punya diploma in business studies, transportation, sebenarnya subjek dia sangat berkait rapat antara satu sama lain. Kalau awak ingat berkaitan dengan competitive advantage, saya percaya you all have learned in MGT 300 bagaimana awak nak formulate competitive advantage, bagaimana awak nak tengok competitive advantage tersebut berbanding dengan pesaing-pesaing yang lain. Okay, so that is the definition of strategy and how they are going to achieve this. To attain and sustain a competitive advantage is by, the essence of strategy is what to do and what not to do. Jadi corporate strategy ni sebenarnya dia adalah dalam kata lainnya adalah kita kena plan ataupun kita kena spell out, kita kena pastikan perkara-perkara yang kita kena buat dan perkara-perkara yang tidak perlu dilakukan dalam usaha untuk mencapai mission ataupun vision organisasi tersebut. Contohnya katalah nak mencapai, contohnya kalau dalam konteks transportation, katalah awak bekerja dengan Rapid KL contohnya. Rapid KL atau yang operator untuk bus rapid, rapid bus, Rapid KL. Jadi dalam kamu nak memformulasi strategi tersebut, strategi untuk pastikan ramai orang naik bus pada tak kira pada peak hours ataupun out of peak hours, awak kena merancang strategi bagi memastikan perkara-perkara yang perlu dilakukan dalam menggalakkan orang ramai naik bas dan juga dalam masa yang sama, bila awak plan tu, awak kena plan juga what not to do. Kiranya apa yang awak tak patut lakukan untuk memastikan orang ramai naik bas. Contohnya kalau awak promote the advantages of taking bus instead of driving your own car, of course benda tu akan jatuh di bawah what to do. Then what not to do adalah kalau awak promote benda yang salah, especially the advantages, awak tersalah advertise disadvantages of taking bus. Contohnya kalau naik bus sesak contohnya, then dari segi strategic planning awak dah salah. Sebabnya you include what not to do in your planning as well. Okay, seterusnya berkaitan dengan corporate strategy. Okay, corporate strategy ni is a long term future. Bila kita nak plan sesuatu strategi tersebut, kita fikir dari segi a long term, kiranya dari segi jangka masa panjang. Sebabnya the strategy will define the business that the firm will pursue, especially dalam contohnya macam sebuah syarikat, bila kita nak decide what kind of services ataupun produk yang kita nak lakukan, nak ataupun nak jual ataupun nak sampaikan kepada user. Then the long term punya strategy is very important because it defines our business
what type of business we are going to pursue. Kita nak gunakan, contohnya kalau awak terlibat dalam penyediaan perkhidmatan train contohnya, so you have a long term punya strategy, so that in terms of ridership ataupun kadar penumpang dia tetap akan meningkat pada setiap hari. Itu salah satu dalam konteks transportation. Okay, so bila kita bincang berkenaan dengan strategi ni, kalau masih ingat dalam subjek-subjek sebelum ni, mesti kalau awak masih ingat, dan saya harap each of you still remember, berkaitan dengan SWOT analysis. SWOT analysis ni memang akan digunakan every time, kalau especially kalau awak kerja nanti, sebab kita ataupun kamu semua akan bekerja dalam bidang transportation, which is a very cutthroat industry. Kalau awak terlambat sedikit, ia akan memberi kerugian. Jadi bila awak gunakan SWOT analysis ni, awak akan berupaya untuk analyse the whole situation. Bila kita nak plan a strategy, especially corporate strategy, bila melibatkan organisasi yang besar, we have to use SWOT analysis, which is the first S is strength, and then W will be weaknesses. Strength ni kita membicarakan berkaitan dengan kekuatan sesuatu konteks tersebut. And then weaknesses, kita akan tengok apakah kelemahan dalam sesuatu konteks tersebut. And then the next one adalah O, opportunities. Opportunities ni adalah peluang-peluang yang boleh diterokai. And then T yang last adalah threats. Threats ni adalah pesaing-pesaing ataupun rakan-rakan industri yang berada dalam industri yang sama yang boleh menjadi ancaman kepada produk ataupun servis yang syarikat ataupun kita punya majikan tawarkan. Contohnya kalau kamu kerja dengan airlines, kamu kerja dengan itu Malaysia Airlines, kamu kena tengok your threats would be not only AirAsia. AirAsia adalah dalam satu kelas yang berlainan, iaitu low cost punya carrier. Tapi kamu kena tengok threats dalam konteks airlines-airlines yang sama kategori dengan Malaysia Airlines. Malaysia Airlines adalah full flat punya carrier, jadi dia punya pesaing adalah contohnya macam Singapore Airlines, Thailand Airways, macam tu dia punya perbandingan. Okey, jadi bila kamu semua dah faham berkaitan ataupun dah ingat berkaitan dengan SWOT analysis, kamu boleh gunakan tools tersebut untuk membantu growth and business strategies. Bila kamu dah ada idea berkaitan dengan keempat-empat komponen dalam SWOT analysis ni, it will help your company and yourself to grow your businesses accordingly and then to formulate the right business strategies. Okay. Alright. So corporate strategy ni, they define the business that the firm will pursue, macam saya kata tadi. Bila kita dah buat SWOT analysis, kita akan berupaya untuk tahu, knows what happened in the industry, dan kita tahu apa the next step of we are going to take. Jadi bila kita dah tahu, kita dah formulate berdasarkan SWOT analysis tu, so this is the question that we are going to start asking ourselves. Ataupun bila kita dalam sesebuah syarikat, kita akan yang pertama kita akan menanyakan what is the vision and the mission. Apakah visi dan misi sesebuah syarikat tersebut? And then what business are we in? Apakah jenis perniagaan yang kita lakukan? And then siapakah our target customer? What are our beliefs and how do we measure success? Okay, perkara komponen-komponen ni, kalau awak masih ingat dalam MKT 243, Fundamentals of Marketing, kamu kena tahu what is your target customer. Bila awak tahu your customer, bila you have a good relationship with your customer, you are going to have a high rating of customer satisfaction. Sebagai pengguna, kalau penyedia perkhidmatan ataupun penyedia produk, tak kira lah, especially in transportation, when they are feel appreciated, mereka lebih mudah untuk menjalinkan hubungan, untuk kekal setia dengan produk tersebut ataupun perkhidmatan tersebut. Saya bagi contoh, kalau dalam konteks in transportation, kalau macam saya, bila saya buka sesuatu website, especially website contohnya kalau saya nak tempah tiket flight contohnya,
Kalau saya ambil contoh sebagai Malaysia Airlines, MAS ataupun MAB, Malaysia Airlines, kalau kamu tengok, kamu scroll ke bawah website tu, boleh try buka, and then kamu cuba tengok dekat bawah tu, dia ada tulis corporate, kalau tak salah saya, kalau bukan corporate strategy ataupun corporate information. Dekat dalam tu, saya suka baca dia punya vision and mission. Sebabnya dalam vision and mission sesebuah company, kita boleh tengok dia orang punya target, what are they are going ataupun what are they are trying to achieve in terms of their business. Saya bagi contoh, kalau contohnya macam Malaysia Airlines, ini dalam konteks transportation lah. Malaysia Airlines, dia punya mission and vision dia adalah untuk memastikan mereka berkhidmat sebagai national carrier. National carrier tu dia ibarat sebuah syarikat yang membawa image sesebuah negara yang dia, negara asal dia. Dalam konteks Malaysia Airlines, dia membawa image sebagai Malaysian. Jadi dia adalah satu national carrier, dan berbanding dengan AirAsia, AirAsia merupakan pesaing yang bukan dalam kelas yang sama. Sebab kalau awak tengok vision dan mission AirAsia, dia lebih kepada untuk memastikan semua orang, macam dia punya tagline, everyone can fly. Dia nak dia adalah satu syarikat penerbangan tambang rendah yang cuba untuk memberi kemampuan kepada semua orang untuk terbang. Berbanding dengan Malaysia Airlines, dia lebih kepada tambang yang lebih mahal, tetapi with a good flying experience. Contohnya kalau awak naik flight Malaysia Airlines, kalau untuk penerbangan yang jauh, dia adalah berbaloi, sebabnya awak akan dilayan dengan sebaik mungkin berbanding dengan AirAsia. Saya bagi contoh, kalau awak naik flight Malaysia Airlines daripada from Kuala Lumpur nak pergi ke Japan contohnya, sepanjang perjalanan tu awak akan dapat in-flight entertainment tu yang TV dekat your seat tu, and then you are going to have dia akan bagi awak selimut, dia akan bagi a new flying experience berbanding dengan AirAsia, di mana kamu kena tambah add-on benda-benda tu afterwards. Jadi dalam memastikan kedua-dua company ni maintain dalam bisnes masing-masing, mereka memastikan they deliver their job very well. Okay, so that one is in terms of corporate strategy. Okay, so before we proceed with type of strategies, ada empat type of strategies. Saya rasa kita akan rehat dahulu lebih kurang dalam 3 minit. I'll come back after 3 minutes. And please, as usual, refresh yourself, and then saya akan sambung sekejap saja lagi.
Okay, terima kasih kerana masih lagi menonton. I really appreciate your focus and then your commitment. Alright, so kita akan teruskan dengan perkara penting yang di dalam introduction of this topic. Sebabnya this is the gist of our topic for today. Okay. Apa yang saya nak minta adalah awak semua to remember that there are four types of strategies, especially in transportation industry. Bear in mind that if any example or any points that I've mentioned, you have to relate it with transportation punya context. Sebabnya, based on what you have learned previously, contohnya macam management, in terms of what is actually organisation, benda-benda tu semua kamu dah belajar dalam semester-semester sebelum ni. Jadi, for this subject, apa yang awak dah belajar dalam subjek-subjek sebelum ni, it's how you relate and you apply your knowledge berkaitan dengan subjek-subjek tersebut kepada dalam konteks transportation. That's why bila awak jumpa ada few slides ataupun few parts of this subject yang berkaitan dengan apa yang dah awak belajar sebelum ni, ini adalah masa untuk awak apply whatever knowledge that you have previously. Okay, so there are four types of strategies. Yang pertama, vertical integration strategies. Yang kedua adalah intensive strategies. Yang ketiga adalah diversification strategies. And the last one adalah defensive strategies. Jadi strategi-strategi, keempat-empat strategi-strategi ni, dia adalah berperanan untuk memastikan setiap perniagaan yang dijalankan dapat sustain. What does it mean by sustain adalah contohnya kalau sesebuah perniagaan, especially contohnya yang kerap rugi sepanjang tahun ataupun setiap tahun. Saya bagi contoh Malaysia Airlines sejak daripada 10 tahun kebelakangan ni sebelum berlakunya pandemik. Daripada zaman saya bekerja lagi dengan Malaysia Airlines, memang setiap tahun mereka beroperasi dengan kadar kerugian yang tinggi. Jadi salah satu cara ataupun kaedah for them to maintain ataupun to sustain their business even though they are getting kerugian setiap tahun adalah dengan apply one of these strategies. Okay, kita akan pergi kepada strategi yang pertama iaitu vertical integration strategies. What does it mean by vertical integration strategies? It means that it allows a company to streamline its operation by taking direct ownership of various stages of its production process rather than relying on external contractors or suppliers. Okay, maksudnya di sini apa yang dimaksudkan dengan vertical integration strategies adalah dia memastikan syarikat tersebut kalau sebelum ni contohnya macam tahun-tahun sebelum ni mereka berpaut ataupun menggunakan perkhidmatan pihak ketiga. Contohnya kalau syarikat tersebut, saya bagi contoh satu syarikat penerbangan, dia adalah syarikat besar tapi dia tak ada IT, kepakaran IT, dia tak ada IT department. Jadi cara yang mudah bagi mereka adalah dengan hire kepakaran daripada pihak luar iaitu pihak ketiga. So in this case, bila mereka menggunakan vertical integration strategies, mereka menggunakan kepakaran yang mereka hire terus ke dalam syarikat mereka. Instead of ambil pihak yang ketiga, sekarang ni contohnya syarikat penerbangan A, A tu tak melibatkan mana-mana syarikat, saya bagi contoh sahaja. Sebelum ni dia tak ada IT department, contohnya digunakan contractor B. Jadi bila dia nak gunakan vertical integration strategies ni, dia akan hire dia punya IT department sendiri. Dia menggunakan tenaga kerja sendiri. Dia orang punya resources dan juga dia orang punya kewangan daripada diri sendiri. Okay, so itu maksudnya vertical integration strategies. Jadi kita akan pergi kepada yang pertama, vertical integration strategies tadi yang saya kata dia menggunakan kepakaran ataupun kemampuan syarikat di sendiri. Kita ada tiga jenis vertical integration strategies. Yang pertama adalah forward integration. Yang kedua adalah backward integration. Yang ketiga adalah horizontal integration. Okay, so mesti semua macam, okay, what is actually each of this membawa maksud apa kan? Okay,
Alright, so the first one is forward integration. It involves gaining ownership or increased control over distributor or retailer. Sekiranya, apa yang dimasukkan dengan integration yang pertama ni, iaitu forward integration, adalah sesebuah syarikat ataupun organisasi itu dia memperolehi dia punya ownership ataupun control terhadap dia punya distributor ataupun retailers. Contohnya dekat sini, kalau dia dari segi franchising, dia bagi dia punya hak kepada pihak-pihak yang terlibat dalam memastikan pemasaran produk ataupun servis dia dilakukan. Saya bagi contoh, kalau contoh yang paling mudah in terms of forward integration ni, paling mudah macam dari segi airlines lah, saya bagi boleh bagi contoh in terms of AirAsia. Kalau awak tengok sebelum-sebelum ni, AirAsia selain daripada dia terboleh book tiket secara online, yang tu cara paling mudah lah. Cara yang kedua, dalam kita nak bagi contoh untuk forward integration ni, adalah dengan dia memberi hak kepada travel agency untuk buat booking on behalf of the customer. Itu yang dimaksudkan dengan increased control over distributor or retailers. Contohnya, katalah awak semua macam rasa susah untuk book tiket dekat AirAsia online punya website, then you go to the nearest travel agency and they will help you to make a booking. Especially kalau pada contohnya macam sekarang, for you contohnya dalam masa sekarang, kalau nak travel to Langkawi, instead of doing your own booking, kerajaan minta untuk kamu buat booking dengan travel agency sebelum ni. Tapi saya ada baca semalam, dia dah policy tersebut telah berubah dan kita boleh book terus dengan AirAsia. Okey, itu yang dimaksudkan dengan forward integration. Kitanya dia ada hak terhadap dia punya produk ataupun services. Dia memberikan hak tersebut untuk pihak ketiga membuat penjualan ataupun nak membuat booking. Right, and the second part of vertical integration strategies adalah backward integration. Okay, what is backward integration? It's a strategy of seeking ownership or increased control of a firm's suppliers. Appropriate when a firm's current suppliers are unreliable, too costly, or cannot meet the firm's need. Okay, kalau backward integration ni, dia punya keyword adalah outsourcing. Outsourcing ni adalah macam saya explain tadi, bila sesebuah syarikat tersebut dia tak dapat nak bagi ataupun deliver kemampuan ataupun kepakaran yang diperlukan. Sebagai contoh, contohnya macam AirAsia, dia hanya fokuskan kepada penyediaan kapal terbang ataupun flights. Tetapi pada masa kini, disebabkan perkembangan ataupun growth of the business, they are using backward integration untuk memastikan dia orang punya business, selain daripada menyediakan penerbangan, mereka telah venture into Tune Hotels. Kalau awak tengok Tune Hotels ni, dia memang ada AirAsia dan secara tidak langsung dia telah memperkembangkan jenis bisnes yang dijalankan oleh AirAsia. Selalunya kalau sebelum ni, kalau AirAsia in terms of outsourcing pun menggunakan perkhidmatan pihak ketiga. Sebagai contoh, katalah kamu tempah flight daripada Kuala Lumpur nak pergi kepada Bali, ke Bali Indonesia. Kamu tempah flight, tapi disebabkan berlakunya contohnya macam ribut ataupun ada kekangan daripada flight tu untuk terbang, jadi AirAsia dia akan dia bertanggungjawab untuk sediakan tempat tidur ataupun tempat untuk kamu berehat sementara menunggu the next flight ataupun the following flights. Jadi in terms of sebelum ni, mereka outsource kepada third party, contohnya hotel yang selain daripada Tune Hotel. Tapi selepas mereka ambil alih Tune Hotel, mereka menggunakan Tune Hotel tu sebahagian daripada diorang punya business. So that is an example of how backward integration works. Okay, and then the third point of vertical integration strategies adalah sebagaimana yang dapat dilihat di sini, iaitu horizontal integration. Okay, contoh horizontal integration ni dia paling mudah kita tengok, tapi sebelum kita kena tengok dulu dia punya what defines horizontal integration. Okay,
It refers to a strategy of seeking ownership or increased control over a firm's competitors as a growth strategy. Contoh horizontal integration ni adalah in terms of mergers, acquisition or takeovers among competitors allow for increased economies of scale and enhanced transfer of resources and competency. Okay, kalau awak tengok dalam slides ni, dia ada tunjuk Grab and Uber. Okay, benda ni berlaku semasa saya berkhidmat dalam Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat. Saya memang mengkhususkan dalam, saya memang dalam Departemen Taxis and E-Hailing. Jadi bila kami bekerja dengan e-hailing company, especially untuk Grab dengan Uber, mereka adalah pesaing yang dalam bidang yang sama. Kalau kamu sempat ataupun pernah menggunakan Uber, dia adalah satu bisnes yang lebih kurang sama macam Grab. Pada awal-awal pengenalan e-hailing services, Grab and Uber is the main competitors. Kiranya contohnya, Grab memegang pasaran pasaran market e-hailing tu dalam 40%, and then Uber pun lebih kurang dalam 41 ataupun 40%. Jadi bagi tu adalah pemain-pemain industri yang lain, contohnya syarikat-syarikat kecil untuk e-hailing yang lain. Jadi salah satu horizontal integration yang digunakan, kalau kamu tengok pada tahun tak salah saya 2018 ataupun 2019, Grab telah acquire Uber untuk bergabung dengan mereka dan menjadi satu company. So you can read, further read dekat news, ada banyak news yang berkaitan dengan the merger of Grab and Uber. Pernah kecohlah dulu 2018-2019. Sebabnya pengguna-pengguna Grab and Uber dia ada kumpulan masing-masing, tapi bila dah bergabung, semua orang, one of the main concern is regarding, kalau dulu dia orang fight in terms of harga yang ditawarkan, tapi disebabkan dah merge menjadi satu company, so jadi dia akan ada satu company saja yang monopoli. Okay, itu adalah contoh horizontal integration di mana contohnya untuk pada tahun 2018-2019, penggabungan antara Grab dengan Uber menjadikan dia salah satu, menjadikan dia satu organisasi saja yang sekarang dikenali sebagai Grab. Itu untuk konteks Malaysia, tapi untuk luar negara dekat European country, Uber masih lagi ada. Cuma untuk pasaran Malaysia, dia telah bergabung dengan Grab. Okey, itu adalah contoh untuk horizontal integration. Okey, dekat sini ada contoh yang diberikan, forward integration, backward integration dengan horizontal integration. Ini contoh-contoh yang mungkin relevan pada tahun-tahun sebelum ni, boleh baca. And then if you want to have a further reading, you can try to cari the news regarding berkaitan dengan AirAsia ni. AirAsia is a very good example. And then AirAsia juga untuk penggabungan menjadi Tune Air Hotel. Dan horizontal integration ni selain daripada Uber dengan Grab, boleh tengok berkaitan dengan container, Klang Container Terminal Berhad KCT dengan Klang Port Management Sdn Berhad pada tahun 2000. Okay, for almost 11 years lah contoh yang diberi ni. Okay, so before we proceed with the next strategies, which is intensive strategies, saya akan beri masa 3 minit untuk kita break, refresh ourselves, and then we will continue in another 3 minutes.
Okay, terima kasih kerana masih lagi menonton. I really appreciate your focus and your commitment. Thank you very much. And rasa ni kita dah refresh ourselves. And then ada dikurang dalam dua part lagi. So saya akan cuba habiskan and cuba untuk make everyone can understand the whole concept of type of strategies. Okay, so tadi kita, saya nak recap balik, kita dah belajar berkaitan dengan vertical integration strategies. Dia ada tiga jenis, iaitu forward, backward dan horizontal. And then kemudian kita akan masuk kepada part kedua dalam type of strategies, which is intensive strategies. Okay, intensive strategies ni dia adalah satu kaedah di mana bagaimana sesebuah syarikat dia approach, how they approach their business melalui kaedah yang agak intensif, iaitu bagaimana mereka very forward dengan dia orang punya approach, then how they are doing it by using salah satu daripada tiga poin ni, which is the first one in terms of market penetration, and then market development, and the third one will be product development. Okay, intensive strategy ni selalunya digunakan dalam industri transportation yang competitive. Okay, contoh paling mudah yang saya boleh bagi adalah in terms of, macam saya sebut tadi, dalam bidang flights ataupun kapal terbang, airlines, dia memang sangat-sangat kompetitif sebelum berlakunya pandemik ni lah. Bila dah terjadinya pandemik, airlines dan juga travel is being banned. Dan hopefully bila semua dah dapat vaksin nanti, kerajaan pun akan umumkan pembukaan, tak salah saya dah umumkan pembukaan kepada sepadan-sepadan negara. Hopefully kita akan tengok di airlines industry akan hidup semula dan akan meriah seperti sebelum-sebelum berlakunya pandemik. Okay, so contoh pertama untuk market penetration. The market trend penetration adalah it seeks to increase market share for existing product or services in present market through greater marketing effort. Market penetration includes increasing the number of salesperson, advertising expenditures and publicity effort or offering extensive sale promotion items. Okay. Contoh yang paling dekat ataupun paling mudah untuk kita tengok, macam saya kata, AirAsia. AirAsia adalah sebuah syarikat yang sangat-sangat intensif marketingnya. Jadi, ini adalah contoh terbaik in terms of market penetration, sebabnya berdasarkan bajet marketing yang dikeluarkan, mereka mempromosikan di perkhidmatan mereka yang sedia ada, contohnya flying ke destinasi-destinasi yang selalu disebut, dan juga dalam masa yang sama dia fly ke negara-negara ataupun airports-airports yang kurang dikenali. Selain daripada itu, kalau tengok selain in terms of marketing, market penetration ni, airlines yang lain contohnya macam Firefly ataupun Malindo pun sangat intensif kaedah approach mereka untuk memastikan marketing ataupun promosi produk-produk mereka diketahui. Yang selalunya kalau kita tengok dekat social media, dekat akhbar, memang kadang-kadang kalau especially kalau AirAsia, dia punya sale, time dia buat sale tu memang all out, dan kita yang pengguna social media akan tahu jika adanya sale yang dibuat oleh AirAsia. Contohnya kalau dia buat contoh RM12 untuk fly balik ke kampung, sebab sekarang ni kan dah boleh merentas negeri, jadi sales-sales yang dikeluarkan oleh AirAsia ni boleh dijadikan contoh. Sebabnya dia betul-betul dia increase market share dengan dia promotekan produk-produk dia yang sedia ada melalui greater marketing effort. Okey, yang kedua untuk intensive strategies adalah in terms of market development. Market development it involves introducing present product or services into new geographic areas such as global ventures to China, Europe and others. Okay, the climate for international market development is becoming more favorable. In many industries such as airlines, it is going to be hard to maintain a competitive edge
by staying close at home. Okey, apa yang dimasukkan dengan market development ni adalah sebagai contoh, saya ambil contoh Malaysia Airlines. Katalah Malaysia Airlines tidak pernah terbang ke New Zealand contohnya sebelum ni. Jadi in order for them to stay relevant, to stay in business, mereka kena buat market development, iaitu memperkenalkan routes baru, laluan baharu. Terbang terus daripada Kuala Lumpur ke New Zealand contohnya. Jadi that is one example of market development where they introduce present product or services into new geographic areas. Maksudnya di sini dia memperkenalkan produk-produk ataupun perkhidmatan dia yang sedia ada kepada kawasan-kawasan baharu. Seperti saya kata tadi, contoh saya berikan penerbangan terus daripada Kuala Lumpur ke New Zealand contohnya. Kalau sebelum ni contohnya dalam laluan yang Malaysia Airlines terbang tidak pergi ke New Zealand, jadi dengan mereka mempromosikan laluan baharu, it really help them to reach to a new customers, to a new region. Dia mencapai kepada tempat yang sebelum ni mereka tidak pernah sampai. Okay, and then the next one, the third point from intensive strategies adalah product development. What is product development? It's a strategy that seeks increase sales by improving or modifying present product or services. Alright, for example, value-added activities in logistics, warehousing, integrated logistics. Product development usually entails large research and development, R&D expenditures. Okay, apa yang dimasukkan dengan product development ni adalah bila dia, it's a strategy that seeks increase, dia digunakan untuk menaikkan sale dengan menambah baik ataupun membetulkan lebih kepada modifying present product or services. Okey, katalah saya bagi contoh sebelum ini pada tahun 2014-2015 Malaysia Airlines dia telah memberhentikan penerbangan ke Australia ataupun ke United Kingdom disebabkan kekurangan permintaan daripada penumpang dan juga disebabkan berlakunya kerugian Malaysia Airlines. Jadi mereka memberhentikan laluan-laluan ini. Tetapi menjelang 2021 selepas berlakunya pandemik and then selepas kita semua dah dapat vaksin, Malaysia Airlines telah reinstate routes such as Australia and United Kingdom. Jadi keputusan mereka sebelum ni untuk menghentikan penerbangan ke Australia dan London ataupun UK diteruskan semula. Kiranya mereka telah improve ataupun modifying present product or services. Sebelum ni, sebelum 2014-2015, Malaysia Airlines terbang ke Australia dengan London. Tetapi selepas berlakunya kerugian dan mereka telah decide untuk berhentikan sementara laluan-laluan tersebut. Jadi pada tahun 2021, kalau awak baca news berkaitan dengan reinstatement of Malaysia Airlines routes to Australia and London, awak akan tengok dekat situ Malaysia Airlines plan untuk memulakan semula laluan-laluan ini. Okay, itu adalah contoh product development. Okay, ini adalah contoh-contoh yang diberikan market penetration, market development dengan product ataupun service development. Ini dalam konteks MISC. MISC adalah dari segi logistik, acquired American Eagle Tanker in 2003 from NOL Limited for US and European market. And then for market development, MISC set up its halal hub warehouse in Westport. Kiranya bila dia nak venture into halal punya industri, mereka memperkenalkan produk baru dalam kawasan geografi yang baru. And then product and service development ni ada dari segi DHL, bagaimana dia embark import and export cargo clearance via online courier service. Kiranya dia memperkenalkan, dia improve produk-produk dia dengan menggunakan kaedah online courier service instead of sebelum ni mungkin dia menggunakan physical punya approach. Okay, so kita dah habis dalam strategi yang kedua. Yang pertama tadi,
vertical integration strategies, dan strategi yang kedua adalah intensive strategies, dan next one adalah strategi yang ketiga adalah diversification strategies. Okey, dalam diversification strategies ni, kalau untuk memudahkan pemahaman awak, dia masih lagi konteks yang sama. In order for them to maintain their relevancy in the business, they need to use this strategy untuk memastikan pengguna-pengguna ataupun user or customer setia kepada brand mereka, which is the first one is related diversification. And then the second one adalah unrelated diversification. Okay. So untuk point yang pertama, untuk diversification strategies ni, dia adalah occurs when their value chains possesses competitively valuable cross-business strategic fits. It enables businesses to capitalize on synergy, such as transferring competitively valuable expertise, combining related activities of separate businesses into a single operation to achieve lower costs, and then to exploit common use of a well-known brand name and collaborating across businesses to create valuable resource strength and capacities. Okay, apa yang dimasukkan dekat sini adalah in terms of related diversification adalah bagaimana sesebuah syarikat tersebut ataupun organisasi tersebut value chain possesses competitively. Maksudnya mereka try untuk mempelbagaikan perniagaan mereka tetapi masih lagi dalam bidang ataupun kepakaran yang sama. Sebagai contoh, katalah Container National embarked on warehouse businesses in partnership in Sime Logistics and known as KN Sime Logistics Sdn Bhd. Maksudnya di sini bila dia cuba untuk pelbagaikan perniagaan dia, katalah pada tahun sebelum ni syarikat contohnya Container National mencatatkan kerugian. Jadi untuk mengelakkan mereka mencatatkan kerugian, they need to use diversification strategy di mana dia masih lagi related dengan dia punya bidang, iaitu dari segi warehousing and logistik. Mereka bergabung ataupun membuat partnership ataupun bekerjasama dengan syarikat pesaing dalam memastikan both businesses mendatangkan keuntungan. Okay. Itu untuk related diversification. And then for unrelated diversification adalah in terms of businesses are said to be unrelated with their value chains are so dissimilar that no competitively valuable cross-business relationship exists. An unrelated diversification strategy favors capitalizing upon a portfolio of a businesses that are capable of delivering excellent financial performance in their respective industry. Okay. Apa yang dimaksudkan dengan unrelated diversification adalah bagaimana sesebuah perniagaan dalam konteks transport, mereka maintain their relevancy melalui mereka branch out to other type of businesses. Saya bagi contoh, bagaimana Air Asia bila berlakunya pandemik ni, bila mereka was hit bad by the pandemic COVID-19, so the board of directors ataupun pengurusan Air Asia telah decide untuk mereka menjadi penyedia perkhidmatan e-hailing dan juga p-hailing. Okay, kalau awak tengok sekarang kita dah ada, especially in Klang Valley, kita dah ada Air Asia Food kalau tak salah saya, iaitu perkhidmatan penghantaran makanan yang dihasilkan ataupun penyedia platform dia adalah Air Asia. Itu adalah contoh bagaimana sebuah syarikat airlines dicuba untuk menggunakan unrelated diversification punya strategies dengan venture into a new direction ataupun a new business opportunities. Kalau awak tengok dalam news 2-3 bulan lepas, Air Asia telah lancarkan diorang punya e-hailing services sendiri. Kalau tak salah saya, Air Asia
nama dia tu saya tak ingat, tapi dia ada dia punya e-hailing services sendiri. Dan juga kiranya ada satu lagi, mereka punya AirAsia Food, iaitu fungsi perniagaan yang seakan-akan Grab Food ataupun Food Panda, penghantaran makanan. Jadi itu adalah contoh di mana AirAsia sebagai sebuah syarikat yang mengalami kerugian akibat null travel ataupun travel restriction, in order for them to maintain in business, they diversify their own punya business core kepada unrelated punya business. Daripada sebuah perniagaan penerbangan, ini telah menjadi sebuah syarikat penyedia platform e-hailing dan juga penyedia penghantaran makanan. Okay, so next slide ni dia dah bagi contoh. Yang contoh saya bagi tadi, Hotel National dan juga AirAsia. Kalau dalam ni AirAsia dia bagi contoh, ini contoh sebelum berlakunya AirAsia Food dengan AirAsia e-hailing. AirAsia expanded into entertainment, which is Tune Entertainment, and financial sector provider, which is Tune Finance. Okay, dan kita dah masuk kepada the last part of the strategies ataupun strategi empat tadi, yang permulaan tadi, iaitu type of strategies. So this is the fourth and the last type of strategies that we are going to learn today, which is the defensive strategies. Okay, so defensive strategies ni dia lebih kepada dia memfokuskan kepada bahagian dalaman ataupun dah secara internal. Kalau macam tadi, intensif tadi tu dia lebih kepada faktor-faktor luaran dan juga faktor-faktor yang di sekeliling. Sama juga dengan diversification strategies. Tetapi untuk type of strategies yang terakhir ni, iaitu defensive strategies, dia lebih memfokuskan kepada apa yang ada dan apa yang berlaku di dalam sesebuah perniagaan ataupun organisation. So there are three types of defensive strategies, which is the first one is retrenchment. And then the second one is divestiture. And then liquidation. Okay, so the retrenchment ni adalah secara dalam bahasa mudahnya adalah pembuangan kerja ataupun remove from your job. And then divestiture, selling a division, kiranya dia menjual sebahagian daripada dia punya organisasi untuk memastikan kelangsungan perniagaan. And then liquidation ni adalah selalu yang berlaku untuk syarikat-syarikat yang sering mengalami kerugian, dia akan buat liquidation. Liquidation tu adalah dia menjual dia punya aset-aset dia. Okay, kita akan pergi kepada ketiga-tiga ni selepas kita break sekejap, 3 minit ya.
Okay. Terima kasih kerana masih lagi menonton dan juga focus on our lesson today. Okay, so kita akan habiskan the last part of the type of strategies. Okay, so the last part will be defensive strategies, macam saya kata. The last two strategies, dia lebih memfokuskan kepada what happens around a business, akhirnya faktor-faktor luaran. Dari segi intensive strategies and diversification strategies. And then the last part of this strategy adalah bagaimana sesebuah organisasi ataupun cari penyedia perkhidmatan dalam bidang transportation maintain their relevancy in terms of trying to decide what is the best for them melalui tiga kaedah ini. The first one is in terms of retrenchment. Retrenchment occurs when an organization regroups through cost and asset reduction to reverse declining sales and profit. Maksudnya dekat sini, bila berlakunya declining sales and profit, bila berkurangnya keuntungan dan juga jualan, sebuah syarikat tu dia kena cepat-cepat decide untuk memastikan perkara tersebut tidak berlanjutan ataupun berlarutan. So, sometimes call a turnaround or reorganizational strategy. Retrenchment is a designed to fortify an organization basic distinctive competence. Bankruptcy can be an effective retrenchment strategy. Salah satu contoh retrenchment strategy adalah dengan declare bankruptcy. Tapi bila you declare bankruptcy for your own organization, it indirectly shows that you are in a bad position. Kiranya awak kata, kalau contohnya syarikat, your syarikat, syarikat penerbangan TV contohnya. Bila awak dah dalam in a bad condition, when you declare for bankruptcy, pandangan umum dan juga investor-investor akan rasa macam this is a very bad image. So bankruptcy selalunya bila dah tak ada option lain, baru syarikat tersebut akan declare. Apa yang dimaksudkan dengan retrenchment dalam bahasa mudahnya? Sebenarnya retrenchment ni adalah keputusan sesebuah syarikat untuk memastikan operasi mereka berlangsung terus berjalan dengan mengurangkan tenaga kerja yang ada dalam sesebuah syarikat. Saya bagi contoh, contoh yang paling mudah sebab banyak yang awal baca dalam news, Malaysia Airlines sebelum mereka mereka reorganization, dia mereka ubah dia orang punya organization, mereka melancarkan retrenchment. Sebelum ni katalah dia orang punya staff lebih kurang dalam 20,000. Selepas daripada berlakunya retrenchment, saya baru tengok news malam, Malaysia Airlines dah ada tinggal 11,000 staff. Itu adalah salah satu retrenchment di mana Malaysia Airlines menggunakan dia orang punya kepakaran untuk cost saving by retrench some pekerja-pekerja. Bukannya pekerja-pekerja yang tak penting, tetapi mungkin pada masa mereka decide pada siapa yang akan di retrench ataupun yang akan dibuang kerja, mereka akan lakukan analisa dahulu. Okey, contohnya bahagian maintenance operation, mungkin daripada 100 orang yang ada dalam department tu hanya akan dikekalkan 25% sahaja, sebabnya mereka boleh beroperasi dengan kadar 25% berbanding dengan actual tenaga kerja yang ada. So itu adalah salah satu retrenchment, iaitu salah satu kaedah untuk sebuah syarikat be defensive in terms of maintaining their business dengan melakukan retrenchment. Okay, so approach yang kedua adalah divestiture. Okay, apa yang dimaksudkan dengan divestiture? It's a selling a division or part of an organization is called divestiture. Divestiture often is used to raise capital for further strategic acquisition or investment. Divestiture has become a very popular strategy as firms try to focus on their core strength, lessening the level of diversification. Okay, jadi apa yang dimaksudkan dengan divestiture ni adalah macam saya beri contoh tadi, katalah Malaysia Airlines sedang mengalami kerugian. Jadi, instead of
mereka meneruskan dengan setiap jenis department yang ada. Tetapi selepas mereka melakukan retrenchment, mereka telah membuang pekerja-pekerja yang pada hemat mereka mengambil kos yang tinggi, dan mereka mengamalkan divestiture. Divestiture ni dia menjual satu bahagian dalam syarikat mereka kepada syarikat yang lain, tetapi bahagian tersebut masih lagi maintain sebagai salah satu bahagian dalam organisasi, dalam syarikat mereka. Saya beri contoh macam Malaysia Airlines tadi, sebelum ni disebabkan kerugian, mereka telah membuang pekerja-pekerja bidang operation atau bidang maintenance, sebagai contoh maintenance kapal terbang. Instead of mereka ada staff sendiri, mereka telah menjual kepada syarikat penerbangan yang lain ataupun pihak yang berkepentingan lain dengan harga yang dipersetujui. Tetapi bahagian tersebut masih lagi sebahagian daripada Malaysia Airlines, tetapi keuntungan mesti diperolehi oleh kedua-dua belah pihak. Itu yang dimaksudkan dengan divestiture, di mana berlakunya penjualan sebahagian daripada organisasi tersebut, tak kiralah department ataupun a division, untuk memastikan sesebuah syarikat tersebut dapat meneruskan perniagaan even though tidak semua adalah milik mereka. Alright, and then the last part adalah in terms of liquidation. Okay, kalau awak kerap baca news, saya harap lepas ni as a business student, I really appreciate if you really read the news ataupun baca artikel-artikel yang penting berkaitan dengan transportation. Sebabnya awak akan baca, sebab sekarang ni adalah di mana berlakunya economic downturn, berlakunya kemelesetan ekonomi. There will be a lot of news regarding liquidation. If you happen to read one, feel free to share with me and the rest of your class, sebab kita boleh sama-sama baca. Okay, so what does it mean by liquidation? Liquidation is selling all of a company's assets in parts for their tangible worth, is called liquidation. Liquidation is recognition of defeat and consequently can be an emotionally difficult strategy. Sebagai contoh, katalah saya ambil contoh sekarang ni lah. Contoh syarikat logistik, syarikat logistik telah mengalami kerugian. Saya bagi contoh, contohnya katalah sebuah syarikat logistik sebelum ni dia melakukan penghantaran, at least kurang-kurangnya dia boleh memperolehi keuntungan 30 juta satu tahun. Tetapi disebabkan berlakunya pandemik ni, berlakunya pengurangan dari segi mungkin penggunaan servis mereka. Jadi in order for them to maintain their relevancy, untuk memastikan kelangsungan perniagaan mereka, mereka kena jual salah satu ataupun sebahagian daripada aset-aset yang mereka ada. Contohnya, katalah dia sebelum ni dia ada 400 lori untuk melakukan aktiviti logistik, tapi disebabkan berlakunya kerugian, mereka kena liquidate dia punya aset. Contohnya lori tadi 400, daripada 400 lori mereka kena jual sebahagian. Contohnya dia jual 200 in order to get modal ataupun keuntungan daripada penjualan tersebut. Itu adalah salah satu contoh liquidation. Okay, kalau dekat sini, awak tengok dia ada in terms of retrenchment, divestiture dan juga liquidation. You can read about this, and then if you have any question, kita akan discuss dalam tutorial nanti. Okay, so kita akan masuk kepada the last part of type of strategies. Kalau macam saya kata tadi, kalau awak perasan, kalau awak masih ingat semester lepas subjek MGT 300, semua ada belajar berkaitan dengan Porter's Generic Strategies. Dan saya percaya your group assignment berkaitan dengan Porter's Generic Strategies ni. Jadi saya cuba untuk saya minta awak semua cuba untuk recall regarding the Porter Generic Strategies, di mana dia ada 4 jenis dengan mengambil kira 4 faktor, which is differentiation, cost, broad and narrow. And then kat sini dia ada cost leadership, cost focus,
differentiation leadership dan juga differentiation focus. So kalau tak ingat, boleh cuba buka balik notes-notes MD300 sebabnya dia sangat related with whatever we are going to have after this. Okay, in terms of course leadership, kalau awak tengok dekat sini, the objective is to become the lowest cost producer in the industry. Okay, cuba recall balik. Saya bagi contoh, ini di luar konteks transportation lah. Kalau awak tengok, ini adalah pengeluar telefon Xiaomi yang dikeluarkan oleh sebuah syarikat daripada China. Jadi Xiaomi ni dia memang terkenal dengan telefon-telefon yang boleh dikatakan berkualiti, tetapi ditawarkan dengan harga mampu milik. Contohnya kalau flagship phone, kalau biasanya kalau flagship phone ni contohnya macam iPhone ataupun Samsung, selalunya dia bernilai RM3,000 ke atas. Tapi bila adanya Xiaomi, dia telah menjadi cost leadership in terms of harga yang ditawarkan. Selalunya untuk flagship phone ni adalah telefon yang mempunyai ciri-ciri yang premium dengan harga yang berpatutan. Jadi salah satu contoh yang untuk mudah kita faham adalah Xiaomi. And then in terms of cost focus, yang kedua, it's a business seeks a lower cost advantage in just one or a small number of market segment. The product will be basic, perhaps a similar product to a higher price and featured market leader, but acceptable to sufficient customer. Okay, so ini adalah contoh, contohnya macam Range Rover ataupun Proton. Dia lebih memfokuskan kepada quality, tetapi dia lebih mahal sedikit. Okay, and then differentiation adalah in terms of differentiation focus. It aims to differentiate within just one or small number of target market segment. Okay, sebagai contoh, dia differentiation ni kalau masih ingat dalam MDT300, bagaimana mereka try to differentiate adalah dengan menawarkan produk-produk yang dikhususkan untuk bidang tersebut ataupun pasaran tersebut. Dalam bahasa perniagaan, it is called as niche business. Kiranya dia memfokuskan kepada, sebagai contoh kat sini, kalau dia beri contoh in terms of exclusivity, kalau orang yang memang minat kereta-kereta mahal, dia tergolong di dalam differentiation focus, iaitu Porsche, Bentley ataupun Bugatti. Sebagai contoh-contoh lain, kalau differentiation focus, sebagai contoh katalah produk-produk Apple. Produk-produk Apple memang dikenali sebagai produk yang mahal, tetapi dia memfokuskan kepada produk-produk premium. Itu adalah contoh untuk differentiation focus. And then the last one for our lesson today is regarding the differentiation leadership. It aims to achieve competitive advantage through differentiation across the whole of an industry. This strategy involves selecting one or more criteria used by buyers in a market and then positioning the business uniquely to meet those criteria. Jadi in terms of differentiation leadership ni, dia memfokuskan dengan menawarkan harga yang premium in order to reflect the higher production cost and extra value added features. Sebagai contoh kat sini, dia bagi superior product quality, produk yang sangat-sangat berkualiti, branding. Branding, bila kita tengok contohnya macam pakaian. Pakaian yang mahal-mahal, contohnya branded punya pakaian, dia memang memfokuskan kepada quality and then branding in terms of industry-wide distribution across all major channel. Kat sini, bagaimana dia reach to the customer and then consistent promotional support often dominated by advertising, sponsorship and etc. Okay. So untuk lesson pada minggu kedua ni, iaitu lesson kita yang pertama, kita dah cover sampai kepada the first, kalau tengok dalam cost information ni 1.1 level of strategies. Jadi next week kita akan masuk kepada behavioral in management. Tapi sebelum tu kita nak recap dulu sebelum kita habiskan kelas.
So what we have learned so far adalah in terms of level of strategy, sorry, types of strategies. The first one is vertical integration strategies yang tadi. And then kita belajar on intensive strategies. And then kita belajar berkaitan dengan diversification strategies. And last one kita ada belajar berkaitan dengan defensive strategies. Okay, selepas tu kita ada sentuh sedikit berkaitan dengan apa yang kita dah belajar semester lepas dalam subjek MGT 300, iaitu on Porter's generic strategies. Ada cost leadership, cost focus, differentiation leadership dan juga differentiation focus. Jadi, so setakat ni saya harap my explanation will help you to understand the first part of this topic. If you have any question, feel free to ask me when we meet in our tutorial. It will be 1 hour for us to discuss anything regarding your lesson ataupun your group assignment. Okay, so saya ucapkan terima kasih banyak-banyak sebab for your focus and for your commitment throughout this lecture. And insyaAllah, saya akan cuba being flexible in terms of our lesson dan juga our tutorial. Hanya kata awak ada apa-apa masalah, saya sentiasa ada untuk awak contact. Okay, so dengan itu, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada semua. And jangan lupa sign attendance for your lecture. Okay, assalamualaikum.